dan ma lo ya chi de pha yi li de de pe ni nom lo ya le da kha pe chi do do ma o ma kwa le khi ne le pa tra me nya le ko ko le ju pu dia o ko le ba ni me ko nong ba fo ayo ni ma ye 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 ra ba do chu na a chu ya hey 这你别笑，我喂，小波。那我们可不能丢奥米拉。那你们老爷子了，怕伊里人，这还陪你弄老爷子嘞？那看不接着多少毛毛花？喂喂喂，接着我家嘞哈，那这样都早了，都早了。都早？啊，没得早早。喂，这你别笑，那早了早了你了，哈？喂，姑娘，别在哦，都快来找我来，是不是有了你？哎，我们快带他去接我走，我跟他呼，带他来了。这你别笑啊！那带他来，别跑你。Ntar jupu lelem. Ntar jupu dah tak lama. Nak kau lani lelo ni. Dah lani dah. Nak kau jupu dah tak ada cepat beli ni nak coba. Cepat beli lah wah. Cepat beli. Hei, jalan sini. Cawan dah jalan. Dah betul balik dan nak kini tak kau mewah dah wia. Kau betul lah tu. Pelelelele. Pelah buat dem lah. Tiada warna. Pelah mau cangan dia taruh gol tadi. Pelelelele. Raba doa cuna. Ah cuya. Mian ni ku. Eh. เอาคุมเรียลอ่ะ A few moments later แล้วโอเคตัวเนี่ยอะไรตะล่ะ Cepat bijan nale tengok sini. Pati kau sini, okay okay. Mian ni ya, gigi tu kau buat ni. Cek le si gula nawa. Nawa. Wih, ayo di mana? Nenek apa lah? Tol lah ya deh. Dah cete cepat lah wujud ni. Mau lagi, pot muni ya lah. Dah pot muni lah, tapi mana pelak orang yang jaya cuma kembali. Dah pot lagi deh mah. Kena beli dali ya. Beli dali. Mian ni yang nanti dari ya. Lihat ni je, kiri kemar bula bah nanti dari ti. Dari. A few moments later. Lihat ni, lihat betapa menyenangkan kau kau lihat jupu dia. Kau lepas. Ini kau nak pasok. Ayo ni mah. Yeah.